25 baca. Al-Fatih Ustaz, Ustaz ni Muhammad Abdul bin Targuni Abdul Aziz. P22 Pasir Mas, Ahmad Fadli bin Syahri. P29 Pasir Putih, Datuk Dr. Nik Zawawi bin Nik Saleh. Amoi Amat Berhormat Datuk Bentara Kanan, Datuk Haji Ahmad Yaakob, Sujaya Pandiri Kelantan, bertani di N3 Pasir Pekan. Yang ketiga, Yang Berhormat Datuk Muhammad Ammar bin Nik Datuk Ni Abdullah Arsyad, bertani di N7 Pancur. Yang keenam, Yang Berhormat Datuk Haji Taqwidin Hassan, Siap Agung, bertani di P21 Kota Baru.